Terima kasih Tuan Pengurusi Majlis Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Div Div Jemputan, juri-juri dan seterusnya kepada warga UMT Sila saksikan tayangan video di layar Dr. Ahmad Kriya Mak Mama Arif Dr. Azuli Yadi Yaku Dr. Zuraini Ahmad Dr. Lok Sending Dr. Kasih Sinosek Saya sendiri Muhammad Zaidi Mahadi Dan Puan Laila Mahmat adalah satu pengangkutan utama bagi masyarakat setempat dengan bayaran seringgit Seolah-olah laluan tradisi ini semakin hambar Ia kelihatan semakin terpinggir Aktiviti-aktiviti pengusaha bot sebelum ini penuh warna-warni Tapi kini kelihatan seolah-olah laluan tradisi ini telah dipinggirkan Bot-bot yang ada kebanyakannya tersadai di pinggiran Adakah ianya terpinggir di arus kemodenan sekarang? Sedangkan Buk Penambang ini adalah salah satu warisan turun-temurun sejak dahulu Ayuh bersama-sama kita kekalkan warisan yang ada Agar ianya tidak ditelan zaman Dan kekal sebagai satu warisan yang boleh kita banggakan kita selusuri kelihatan begitu banyak tempat-tempat menarik yang boleh kita tonjolkan kami dari pusat pengajian perniagaan dan pengurusan maritim bertekad untuk mengekalkan warisan bot penambang yang ada, maka lahirlah satu projek bertajuk Kelestarian perkhidmatan bot penambang, peningkatan pendapatan dan inovasi perkhidmatan. pemilihan projek. Pemilihan projek berasaskan operasi laluan bot penambang. Di layar adalah senarai masalah yang telah dikesan oleh ahli kumpulan dan hanya lima masalah telah dikenal pasti dan telah disenarai pendek melalui kaedah Matrix Data Analysis Chart, MDAC. Di layar dinyatakan masalah berserta perangan tersebut. Pertama, Jumlah penumpang yang berkurangan daripada kapasiti penuh ditolak. Ruang simpanan barang dalam bot terhad, fizikal bot yang tidak memuaskan ditolak. Perkhidmatan bot yang tidak diselenggarakan dengan baik ditolak. Tidak mendapat perhatian pelbagai pihak untuk mengekalkan pengangkutan air darat dan operasi bot penambang ditolak. Akhirnya, pendapatan pengusaha semakin berkurangan disebabkan tiada kemahiran dan pengetahuan untuk menghasilkan diterima. Hadirin dan hadirat, untuk itu masalah kelima telah terpilih sebagai masalah utama dan sebenar telah dikenal pasti di mana masalahnya adalah pendapatan pengusaha semakin berkurangan disebabkan tiada kemahiran dan pengetahuan untuk mengusahakannya dengan mensasarkan 43 markah. Untuk itu, dengan sokongan dan persetujuan ahli dan pengurusan PPPPM, maka tajuk projek ialah kelestarian perkhidmatan bot penambang, peningkatan pendapatan dan inovasi perkhidmatan yang mana objektif projek ini ialah pertama, membantu meningkatkan pendapatan pengusaha bot penambang melalui perkongsian pengetahuan dan kemahiran tenaga pakar dari PPPPM. Kedua, meningkatkan imej jabatan dan UMT dalam bidang pemindahan ilmu secara strategik kepada komuniti setempat. Penerangan projek Justru melalui pengesanan permasalahan utama berkenaan, skop dan kepakaran kami di PPPM amat signifikan bagi mengolah situasi yang tidak stabil dan berisiko terhadap pengusaha bot penambang berkenaan. Untuk itu, Pertama, bagi menyokong pencapaian UMT melalui peningkatan sosioekonomi komuniti setempat persisir pantai dan sungai ke arah pembangunan yang mampan. Kedua, memberi sokongan kepakaran melalui pro program pemindahan ilmu kepada koperasi bot penambang dan ke arah komersialan produk yang dipinggirkan dan seterusnya mengembalikan semula warisan bot penambang sebagai simbol warisan sejagat. Di layar adalah teknik analisis yang telah dikenal dikendalikan secara berpasukan seperti Pertama, apakah jenis perkhidmatan bot penambang? Ya, ia sebagai mod pengangkutan yang membawa penumpang dan barangan. Di manakah laluan tradisi bot penambang berkenaan? Ia beroperasi di antara dua jenis, dua jeti iaitu bot penambang seberang takir dan jeti Shahbandar. Bandar. Bilakah bermulanya penurunan pendapatan pengusaha bot penambang? pendapatan pengusaha bot penambang bermula terkesan pada tahun 2010 sehingga kini dan purata pendapatan bulanan menurun dari RM1500 Malaysia hingga RM800 Malaysia sebulan siapakah yang terlibat sesungguhnya pengusaha bot adalah terkesan disebabkan operasi bot yang semakin berkurangan malahan penumpang bot penambang juga terkesan terutama di kalangan penumpang tegar serta agensi yang berkaitan seperti sektoral maritim, pengangkutan, pelancongan, Jabatan Kerajaan Negeri Terengganu dan Universiti Malaysia sendiri. Mengapakah penurunan berlaku? Ia disebabkan pembinaan Jabatan Sultan Mahmud, pemilikan kenderaan persendirian yang semakin meningkat, reka bentuk bot yang tidak begitu menarik, jadual perjalanan yang tidak begitu konsisten, penggunaan jeti yang semakin berkurangan dan destinasi bot yang amat terhad. Bagaimanakah situasi pendapatan pengusaha bot ketika ini? Dirujuk bahawa pendapatan pengusaha bot tidak stabil dan semakin berkurangan dari tahun ke tahun Dapatan data daripada buku penghutang daripada koperasi bot penambang adalah sebagai satu bukti Seterusnya, gambar rajah pertama menunjukkan pendapatan harian dalam bulan tertentu Di mana dapat kita lihat penurunan yang, yang sangat ketara pada hari ke hari Manakala gambar rajah kedua menunjukkan pendapatan bulanan bot penambang yang sepanjang 8 tahun yang juga menunjukkan penurunan ketara pada tahun 2 tahun terkini. Secara amnya, pengutipan bot penambang ketika ini hanya berjumlah RM1500 sahaja purata sebulan bagi keseluruhan 8 bot penambang yang beroperasi. Sasaran projek ialah meningkatkan purata pendapatan sebanyak RM5,000 sebulan bagi keseluruhan 8 bot tersebut. Analisa projek Merujuk analisa projek ini, kami telah mensasarkan untuk memperolehi sebanyak RM5,000 sebulan bagi kelapa-lapan bot penambang berkenaan. Maka persoalannya kenapa berjumlah RM5,000? Ya, melalui analisa yang telah dibuat, kami merasakan kewajaran keperluan laluan baru beserta operasi yang ditetapkan akan mampu meningkatkan jumlah penumpang domestik dan luar negara sekali ganda. Bahkan dengan penawaran perkhidmatan periklanan di bot, maka pengusaha bot akan memperolehi pendapatan secara tetap dan berterusan daripada aktiviti tambahan ini. Melalui analisa Ishikawa 1, tersenarai beberapa faktor yang mengakibatkan penurunan pendapatan pengusaha bot penambang. Manakala, analisa Raja Hubungan pula merumuskan bagaimanakah perkaitan punca masalah tersebut dan telah dikenal pasti bahawa terdapat tujuh punca tersebut. Bahkan, analisa Raja Ishikawa II pula memberi gambaran yang hampir sama berkaitan dengan punca penurunan pendapatan tersebut punca masalah pertama ialah jadual operasi tidak tersusun keputusannya diterima yang kedua laluan terhad turut diterima yang ketiga ditolak yang keempat ditolak yang kelima produk dan perkhidmatan terhad diterima dan yang terakhir ditolak Nah, untuk itu, analisa Ishikawa 3 merumuskan analisa bagi tiga punca masalah utama sebagai pemilihan terakhir. Hasilnya, ketiga punca masalah berkenaan telah ditafsirkan bahawa yang pertama, jadual operasi tidak tetap dan sukar perancangan perjalanan. Kedua, hasil pendapatan bergantung hanya satu laluan sahaja. Ketiga, sumber pendapatan terhad disebabkan kutipan tambang semata-mata dan tiada pendapatan sampingan. Cadangan penyelesaian. Di layar menunjukkan cadangan penyelesaian. Cadangan penyelesaian punca jadual operasi tidak tersusun. Cadangan pertama ditolak. Cadangan kedua, jadual operasi baharu diterima. Cadangan penyelesaian bagi punca laluan terhad. Cadangan pertama, tambah laluan operasi baharu diterima. Cadangan kedua ditolak. Dan cadangan penyelesaian untuk punca produk dan perkhidmatan terhad, cadangan pertama, sewaan ruang iklan dan jualan produk tempatan diterima dan cadangan kedua ditolak. Penyelesaian pelaksanaan. Di layar menerangkan secara perinci berkaitan dengan penyelesaian masalah bagi ketiga-tiga punca masalah berkenaan. Di layar adalah dirujuk di mana peta menunjukkan operasi laluan bot penambang yang menghubungkan di antara jeti seberang takir ke jeti Shahbandar Bandar yang telah digunakan semenjak tahun 1950-an lagi. Untuk itu, melalui kajian yang telah dilakukan oleh pihak kami, pendapatan operator bot penambang boleh ditingkatkan melalui pengenalan cadangan laluan baharu. Maka, peta merumuskan bahawa dicadangkan Terdapat tambahan destinasi yang perlu dikembangkan berasaskan keperluan dan tarikan yang telah dikenal pasti merujuk pada faktor sejarah, faktor warisan, keperluan alam sekitar. Maka cadangan laluan henti-henti meliputi pertama laluan tradisi berkenaan, kedua kampung Pulau Duyung, seterusnya kampung Losong, kampung Pulau Wanman, kampung Bukit Datu, kampung Paloh, dan Kampung Pulau Rusa dan seterusnya balik semula kejap ke seberang takir. Hadirin dan hadirat, untuk itu terdapat beberapa persoalan yang perlu dikongsikan bersama. Mengapakah ia perlu dilakukan? Ia bertujuan memperluaskan destinasi. Apakah keperluannya ia bertujuan menambahkan pendapatan dan boot operator? Di manakah ianya berlaku? Ia melibatkan 8 destinasi baru yang ditekankan berasaskan produk pelancongan baru yang perlu diterokai bersama. Siapakah yang terlibat akan perubahan ini? Maka operator, bot penambang dan operator JT. Bilakah pembaruan ini bermula? Ia bermula Oktober sehingga Disember 2015. Bagaimanakah proses ini berlaku? Ia memerlukan pelibatan secara berterusan dengan agensi kelautan, koperasi bot penambang, agensi kerajaan tempatan, agensi pelancongan dan UMT sendiri. Berapakah kos pembaharuan ini diperlukan? Kos akan melibatkan beberapa faktor seperti masa perjalanan, kedesnasi, petrol guna tenaga, jarak perjalanan dan akhirnya melibatkan bayaran tiket perorangan. Di layar merujuk mengapakah destinasi baru ini wujud di samping pendapatan, penambahan pendapatan. Salah satunya ialah faktor produk pelancongan baru yang wajar diterokai. Warisan, produk hiliran, baru kehidupan penduduk dan pelindungan alam sekitar. Pemantauan. Meskipun cadangan telah diusulkan, namun adakah ianya bersesuaian? Ini adalah penerokaan yang baru pasukan kami redahi melalui kerja lapangan yang lebih komprehensif dan bersepadu. Terokaan dan pengesahan destinasi baru seperti yang dicadangkan bermula dengan mengkaji beberapa elemen asas laluan baru yang telah dinyatakan pada layar 62 sebentar tadi. Maka kami merasakan terdapat beberapa getaran yang seolah-olah menyukar terokaan kami disebabkan oleh beberapa faktor seperti yang telah dicadangkan seperti yang dilayar. Oleh yang demikian, layar ini menunjukkan kewajaran untuk membentuk satu laluan cadangan terbaru bagi menggantikan laluan cadangan asal yang disebabkan halangan yang telah dinyatakan sebentar tadi iaitu dengan mewujudkan destinasi baru yang lebih menarik dan berkeupayaan dengan memberi harapan agar pendapatan yang menarik kepada operator bot penambang. Secara umumnya, laluan terbaru ini mengambil sekurang-kurangnya 1 jam 45 minit. Sesungguhnya, melalui cadangan terbaru selepas pemantauan dilakukan, kerja lapangan telah berjaya menerokai pelbagai tarikan baru yang dimaksudkan. Pulau Duyung mempunyai produk marina boat, yat baiki kapal, restoran makanan laut. Losong Ferry Jetty terkenal dengan keropok ikan kering, Muzium Terengganu dan Jetty Ferry Lama. Kampung Datu pula, Perkampungan Komuniti, Persisir, Jetty Ferry Lama, Kiara Terengganu Utara, Paya Bakau, pusat membaiki bot kecil dan bot lama seterusnya kampung rusa ukiran terbaga ukiran kayu bot baiki bot kecil dan seterusnya pulau wanman adalah Masjid Kristal dan Pulau Kambing sendiri terkenal dengan agensi maritim JTLKM ICT Kuala Terengganu, Kampung Baru Cina dan seterusnya Paya Bakau. Oleh yang demikian, dengan penemuan baru produk pelancongan dan warisan akan menyegarkan kembali Kuala Terengganu dan Kuala Nerus akan dapat mengembalikan zaman kegemilangan pusat maritim wilayah Pantai Timur melalui pengelolaan transformasi laluan baru bot penambang yang strategik. Penyeragaman Layar menunjukkan pembaharuan beberapa elemen baru yang memberi kesan transformasi yang dinyatakan iaitu dari aspek masa perjalanan dari destinasi ke destinasi dan jumlah bayaran tiket yang dicadangkan setelah mengambil kira keseluruhan kos. Retetan daripada itu, bayaran baru ini akan menyebabkan penumpang akan berasa lebih selesa dan manfaat kepada penumpang kerana laluan adalah menyeluruh dan tidak terhad. Ditambahkan pula dengan masa yang singkat. Selain daripada itu, produk saling mengkapi laluan destinasi antar kampung lebih mudah, kekayaan warisan pesisir dapat diketengahkan semula dan pemeliharaan dan pemuliharaan paya bakau serta akuakultur sungai produk terbaru pelancongan pesisir. Layar menunjukkan penilaian cadangan terbaru laluan bot penambang yang keseluruhan kos ialah RM25. Kos pergi balik petrol, jarak perjalanan 1 jam 40 minit dan hasil perjalanan perjalanan per kilometer ialah 40 kilometer pergi balik Hasil projek. Hasil projek yang telah dikenal pasti disebabkan transformasi laluan baru bot penambang telah menemukan beberapa elemen yang dinyatakan. Penekanan saya di sini adalah dari segi tambang ideal untuk 1 minit 26 sen. Maksudnya di sini adalah jeti seberang takir ke jeti syar bandar sebelum ini pada masa ini adalah 1 ringgit. Maka penambahan sebanyak 30 sen dan justru daripada itu dengan penambahan beberapa destinasi yang dinyatakan maka akan saling melengkapi untuk manfaat semua pihak. Penilaian kumpulan. Di layar adalah penilaian kumpulan di mana ia membincangkan berkaitan dengan masalah yang dihadapi dan kaedah penyelesaian bagi pengurusan projek ini. Berikut adalah tindakan meningkatkan prestasi kumpulan. Ia berdasarkan empat perkara asas. Yang pertama, merujuk dokumen KIK mampu. Kedua, kerja lapangan secara bersepadu. Ketiga, bengkel KIK di bawah pengendalian sekretariat dan pusat dan akhirnya latihan secara kumpulan. Kesimpulan. Akhirnya, kesimpulan daripada projek KIK ini, beberapa kelemahan operasi bot penambang telah berjaya diatasi terutamanya bagi aspek kewangan yang tidak menguntungkan untuk itu melalui kepakaran yang dimiliki oleh PPPPM di kalangan ahli ekonomik dan pengurusan maka pendekatan inovasi telah ditemui bagi menjamin kelestarian bot penambang agar kembali ke landasan yang terbaru dan diyakini oleh semua pihak yang berkepentingan. Oleh yang demikian, kumpulan iBot ini telah berjaya mengetengahkan masalah yang tersembunyi yang selama ini sukar dikesan oleh pihak berkuasa dan juga agensi tempatan. Di mana pendapatan pengusaha bot semakin berkurangan disebabkan tiada kemahiran dan pengetahuan untuk mengusahakan melalui ilmu yang sedia ada kepakaran yang telah di, dia telah mengusulkan agar diusahakan laluan tambahan dan di destinasi terbaru dengan disokong oleh penemuan produk-produk terbaru di setiap hentian bahkan penghasilan tambang yang lebih ideal berdasarkan keupayaan bot dan pengendalian ke setiap hentian telah ditetapkan dan ini secara langsung meningkatkan pendapatan sebanyak 30% kepada bot penambang yang sedia ada. Untuk itu, kami kumpulan iBot amat berkeyakinan setiap usaha dilakukan bagi mencurahkan kepakaran yang sedia ada kepada komuniti bot penambang akan beri kesan yang amat baik kepada semua pihak sama ada kerajaan pusat, kerajaan negeri, agensi dan seterusnya komuniti setempat dan pelancong asing dan tempatan. Di mana pihak berkenaan amat menyokong transformasi bot penambang akan memberi wajah dan produk baru kepada Kuala Terengganu dan Kuala Nerus secara berterusan dengan mengekalkan warisan pengangkutan air darat. Hadirin dan hadirat, untuk itu air bot bukan setakat inovasi untuk UMT sahaja tetapi secara langsung inovasi ini dijalankan secara bersepadu dengan semua pihak yang berkepentingan di dalam sektor maritime. Bahkan bot pengangkutan juga telah tersenarai di, di antara teras transformasi Terengganu baru yang diilhamkan oleh Yang Berhormat Menteri Besar Negeri Terengganu. Saya dengan akhiri tugasan ini dengan lafaz wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih. Okay, terima kasih kepada kumpulan iBoard eh Tania kerana boleh menambahkan pendapatan eh pengusaha-pengusaha bot. Pertama sekali saya lihat di sini ialah saya nak tanya sedikit adakah kumpulan ini daripada satu unit ke satu bahagian ke satu jabatan? Um, uh, makluman uh, juri yeah. uh, kumpulan ini terdiri daripada uh, empat uh, jabatan empat yang jabatan. berkaitan iaitu uh, perakaunan, uh, pemasaran, uh, pelancongan dan juga meritim. Jadi di sini kami uh, bersama-sama uh, memberi idea dan juga kepakaran okay. yang sedia ada dari segi aspek perundangan dari aspek uh, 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 costing dan okay. juga dalam aspek uh, operasi itu sendiri. Uh, fasilitator siapa fasilitator? Fasilitator. Saya. Oh, sepatutnya fasilitator sepatutnya dikecualikan daripada membuat sumbahan. Okay. sepatutnya lah kalau ikut. Uh, yeah kita excited kita nak membantu membantu saya awal-awal <laughs> <Kumpulan. laughs> saya tengok eh kenapa Fessy terlibat pula <laughs> lepas tu dia, kita dia, semangat, semangat, semangat tengok semangat kumpulan ya. kita terima <laughs> kasih okay, ya. Eh. Um, soalan saya ialah macam mana uh, proses pemilihan masalah tu saya ingat kalau dapat pada satu satu tajuk tu apakah tools-tools dalam KAKI yang digunakan untuk memilih tajuk projek ini um, proses Daripada mula sehinggalah kepada uh, Wujudnya tajuk Tapi saya tengok tajuk sini dia Kurang tepat sikit lah Kalau tajuk kat sini depan eh. Kalau tajuk kat sini kesel, Kelestarian lah eh. penambang, peringkatan, merapatan dan inovasi pengembangan ya. eh, ha. Okay. Cuba terang sikit lah eh. okay, Saya terang uh, secara umum eh. Sebenarnya tajuk, tajuk, tajuk yang diberikan ni adalah tajuk yang telah disahkan di peringkat pengurusan Uh, dan juga ada empat uh, tajuk yang diusulkan Kemudian tajuk ini adalah tajuk yang telah diluluskan Dan proses pemilihan tu berdasarkan kepada analisis yang kita buat Dan sebenarnya uh, projek uh, ini sebenarnya melibatkan empat fasa sebenarnya Fasa pertama sebenarnya adalah untuk menyelesaikan Uh, proses uh, yang inovasi yang kita ada sekarang ni teruskan yeah. kepada tools tu dalam KK sebab masa saya lima minit aja bagi eh ada ada dua lagi apa nak tanya okay. ni kan okay. ha, sikit saja terangkan apa task setting saya tengok, okay. saya tengok okay. sini ada dua Okay um ai uh, berkaitan dengan analisa berkaitan dengan permasalahan yang yang, yang dinyatakan uh, kami uh, bermula dengan Ishikawa pertama dan kemudian uh, tak itu itu analisa kat sini pemilihan belum lagi analisa pilih projek tadi betul lah tengok-tengok tadi yang betul aku yang itu ha, ha okey seguna so, ha, okay. ini antara satulah masalah tadi 43% yang 43%. Okey, yang dapat 43% tu macam mana cara 43% tu? Macam mana dapat 43%? Makah tu Cuba terang dia. sikit. Okey. Uh, bagi pemilihan masalah, kami telah duduk berbincang dan mengutarakan pelbagai cadangan lah untuk mengatasi uh, isu berkaitan bot penambang. Dan uh, kami menggunakan weight ataupun pemberat okay. untuk menilai mana satu isu atau cadangan yang boleh di di apa di dipilih sebagai penyelesaian masalah kami. Pemberat segera tu kenapa bagi lima? Pemberat datang kenapa bagi tiga? Pemberat upaya kenapa bagi satu? Cuba terangkan. kerana kami melihat kepada isu sama ada cadangan tadi boleh diselesaikan atau tidaklah. Di mana yang pemberat lima tu boleh diselesaikan dengan segera dalam kawalan. Tetapi yang berkaitan dengan uh, tiga dan 1 tu antara yang mungkin di luar kawalan lah. So pemilihan kami berdasarkan isu-isu uh, yang kami boleh selesaikan. Okey dia punya skala wajaran. Skala wajaran kat sini saya lihat sampai berapa? Uh, tengok markah paling tinggi sini ialah 4-5 lah. 5 kan? 4-5 4-5 kan? 5 lah. 1, 2, 3, 4, 5 kan? Skala wajaran untuk memberi markah kepada katakan uh, jumlah penumpang bot yang kekurangan wajaran ialah uh, 4. 4 x 5 20. So macam mana pengukuran dia buat? 4 4 5 3. Ha. Boleh tak? Macam mana? sebab tak tunjuk sebab tu saya tanya. Okay. Tak ada cerita dalam ni. Eh. Okey, itu segera 5, tak tak 3, tata 1 kita gunakan uh, teknik itu analisis dan setiap itu kena pembahagian yang tertinggi dia 5 untuk uh, segera maka kalau uh, dia dapat 4 empat, maka 4 empat time 5 puluh. 20 Maksud, sama juga pada data, kita, uh, dia dapat 5 dan okey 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 Okay. okey okey Okay. okey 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 kalau sasaran 100% mestilah 3000 kan. Kenapa 5000? Saya tengok tadi sasaran saya tengok. Sasaran tadi. Ada sasaran. Uh, sasaran uh, 5000 100%. Okey. Lepas sikit. Lagi-lagi tengok next slide. Next next tengok. Mana lagi? Ada kan tadi? Ha ni. Okay. Eh, 9000. Ah, ha, kenapa katakan pun tak tepat 100% Sir. kan? Oh, lagi banyak. Mungkin saya boleh jawab sebelum Dr. Kemelia berjawab. Ah, ha, kenapa? Sebenarnya nak. tu yang saya beritahu projek ni dia ada fasa. Yang 9000 tu sebenarnya termasuk papan pengiklanan yang kita letakkan di bot tersebut. Tak apalah. Dia automatik dia akan memberi sumbangan kepada pendapatan asal. Every month dia akan dapat pendapatan tu. Kita letak iklan, kita dan kita Tapi dapat saya daripada Saya nak tanya why 100% sebab sekarang 1500 kalau 100% baru 3000 kan kalau itu berapa persen tu kan nah, itu saya nak tanya tu dari mana dapat 100% tu siapa yang siapa yang bagi 100% tu sasaran tu siapa yang menentukan sasaran 100% 100% sasaran maknanya sasaran sebenarnya kita letakkan letak saja kita letakkan apa, 100% apa, apa, supaya kita. satu satu benchmark kat situ sekarang kita tahu asal pendapatan mereka memang kurang. Maknanya hmm. kalau kita ikutkan pendapatan per uh, per bulan, ya, yeah, RM800 saja berbanding dengan the previous 1500. So berdasarkan average tu, kita letakkan, kita punya target pendapatan ini mestilah lebih sepatutnya dan kita letak 100%. Dengan itu kita tambahkan nilai uh, tambahan, added value dekat situ dari segi pengiklanan, dari segi laluan dan juga dari segi peningkatan Uh, apa ni yuran ataupun tambang tu okay. itu termasuk sekali lah kalau kita tak letak 100% maknanya kita uh, ceiling tu kita payah nak nak, nak tentukan uh, ataupun dia punya peningkatan tu tinggi, tinggi sangat tu kenapa tak kata 70% ke 80% ke kan insyaallah kita akan cuba yang, yang tu mungkinlah kita akan realistik sikit okey ah uh, ah dah ucapkan pula Ibot bot yes okay. sebenarnya tadi kalau you letak uh, you nak masukkan apa oh, 5 ribu you increase lah percentage tu hmm. kan buat 200% ke yeah. kan <laughs> tak ada masalah sebab dia tak selaras betul. lah contoh kalau you kata 100% hmm. sepatutnya 3000 lah betul kalau you nak naikkan uh, 5000 mungkin 200 25% betul. macam Kita tu lah naikkan yuran dia lah ha uh, okey so you dah <laughs> masukkan semua sekali ya yeah. okey okay, cuma soalan saya tadi uh, you punya cadangan penyelesaian ada 3 kan operasi baharu tambah laluan dan juga sewaan. Suscane so, yang yang you dah buat rasa nampak baru satu je kan laluan baru. Ya. Kan? Hmm. Yang jadual sewaan apa semua yes. tak ada lagi. Ya. Yeah. Mm -mm. Betul. Okay, uh, and then uh, 6 bulan. Segi 6, uh, 6 Bila you dah buat apa uh, laluan baharu tu ada you collect data balik yeah. ya? Peningkatan pendapatan boat ada tak sebenarnya uh, projek kita ni diberi tempoh 6 bulan dalam 6 bulan tu kita dah pun buat lawatan dan kita dah buat bengkel dan uh, ini adalah hasil uh, terakhir ataupun uh, hasil penemuan uh, asal uh, yang kita dapat dan kita analisis pelaksanaan tu kita akan laksanakan selepas ini Ha, maknanya Mereka. projek ni sebenarnya dalam peringkat uh, uh, bau cadangan. bau cadangan, bau. kalau-kalau ke maknanya projek belum habis lagi lah. makluman uh, laluan ini juga uh, adalah salah satu daripada strategi kita untuk uh, dimasukkan ke dalam Aquapolitan uh, projek Aquapolitan a uh, Kuala Nerus, ya. Yeah? Uh, di samping uh, beberapa projek yang lain. Ya, jadi uh, maksudnya di sini adalah uh, projek ini bukan hanya uh, terhenti di sini tetapi ianya akan di, dibawa berterusan ke projek aquapolitan Kuala Terengganu yang diusahakan oleh UMT dan juga kerajaan negeri Terengganu Okay sebab based on you punya projek ni kalau kira macam siap lah sebab you ada pemantauan yeah, dan apa semua kan Ya yeah, betul uh projek hmm. sebabnya saya nak tahu because bila you buat salah satu tak apalah yang dua lagi you tak laksanakan macam contohnya you buat laluan baharu kan ya. bila you buat laluan baharu ada you kutip tambang apa semua yang baru and then impact dia kepada pun sebut tu okey mesti ada lah you kutip data apa semua ah uh, ya untuk makluman pihak juri uh, projek kami ni ialah di peringkat masih lagi di peringkat uh, cadangan okey jadi untuk uh, maksudnya complete uh, projek ni tak complete lagi Ha, tak, so tak untuk siap lagilah. Tak siap lagi sebab yang apa yang kami bentangkan ialah hanya sampai stage untuk cadangan pertama saja. Cadangan pertama saja. Dan uh, sebenarnya walaupun dia cadangan tetapi dia telah diterima oleh uh, uh, koperasi bot tersebut. Mereka memang nak lihat outcome daripada ni. Dan even dia memberi kita satu bot sebenarnya. Dalam uh, kita buat kajian ni, kita buat lawatan, dia memberi satu bot sebagai sampel eh uh, pak cik ataupun pengerusi board tu sendiri mereka katakan ini adalah uh, kajian pertama yang dibuat dan mereka rasakan ini adalah satu bentuk uh, alternatif bila mereka ni sebagai dipanggil saudagar senja sebenarnya mereka mengharapkan sesuatu inovasi supaya boleh sustain mereka punya pendapatan dan ini adalah mereka menunggu sebenarnya apa yang outcome yang kita akan buat daripada kajian walaupun, lah, walaupun you buat contoh you ambil satu Satu Dia panggil apa Bot, tu pengusaha boat uh, Daripada lapan you ambil satu Tapi impact dia tu you boleh masuk lah dia punya dia ni. Okay, Sebab macam mana you boleh kata Benda tu berjaya kan Kalau you tak nampak impact hasil dia tu Sebab you target tu 5 ribu macam mana peningkatan tu Sebab sekarang ni uh, Daripada tiga cadangan You nak laksana satu baru Tapi satu pun belum siap lagi Okey. Ah. Okey. Uh, sebagai tambahan, uh, terdapat juga uh, di mana persetujuan melalui rundingan yang kami dengan beberapa pihak korporat ataupun pihak syarikat yang ingin menaja untuk uh, berkaitan dengan apa uh, iklanan ya. Contoh uh, uh, Foundation of uh, Kuala Lumpur Stock Exchange. Ya, yeah, uh, bersetuju untuk uh, mengadakan uh, apa rundingan untuk peletakan um, uh, iklan di di apa di board ataupun ia mengambil masa untuk untuk kelulusan daripada pihak yang berkenaan begitu juga dengan pihak giant dan juga beberapa syarikat yang dimaksudkan ya uh, tapi uh, untuk um, uh, projek ini uh, kami uh, usul kami uh, telah dipersetujui oleh pihak uh, koperasi itu sendiri bersama dengan uh, kerajaan negeri Terengganu melalui uh, projek Aquapolitan. Okey, saya sikit saya nak tanya sikit ya, sambung daripada yang Tuan Haji tanya tadi. Okey, uh, berkenaan dengan sasaran tadi kan. Kata kumpulan mensasarkan uh, 5000 kan daripada 1500 kepada 5000. Uh, untuk tempoh 6 bulan kan okey dan uh, pihak uh, penambang ataupun pihak pengusaha bot telah bagi satu bot untuk try run lah kata kan uji cuba okey daripada hasil uji cuba tu sepatutnya kumpulan dah dapat uh, output ataupun outcome daripada uh, apa ni uh, usaha yang telah dibuat tu Tapi uh, kenapa tidak ditunjukkan Yang kita sasarkan 5,000 tadi Tercapai ataupun tidak sebab dekat pencapaian hasil projek tu hanya sedikit saja diberitahu dan tidak dinyatakan tercapai tak dengan 5000 yang disasarkan itu. Dan kalau tak capai apa patut kumpulan lakukan? Sebab kita dah ada terairan di situ. Sepatutnya kita dah dapat. Macam yang Cik Mahdi tanya pun tadi kita dah boleh jawab bagi jawapan dah sebab kita dah ada terairan. Tapi tidak dinyatakan dengan tepatlah. Okey, itu saya nak tanya sikit eh sikit. Kau boleh jawab yang tu. rasa um, yang kita ada kutip data tapi data tu tak berapa sesuai untuk kita gunakan dalam sebagai hasil kerana keadaan cuaca. Sekarang ni macam ada hari tu kami nak pergi field trip, uh, kita dapat call balik daripada pak cik tu bahawa jabatan laut tak benarkan kita ber, uh, keluar ke, uh, ke destinasi hari tu. So uh, data yang ada sekarang uh, tidak berapa tepat untuk menggambarkan kenaikan yang kami cadangkan data tepat sebab itu kita nyatakan oh, okay. dinyatakan, dinyatakan. maknanya kita tak boleh capai sasaran tu disebabkan cuaca uh -huh. and then, tapi kita akan buat uji cuba Saya ataupun ayo. collect data semula bila cuaca dah keadaan baik jadi kita ah. daripada pandem mungkin fahamlah ah. projek ni hanya orang kata dalam peringkat uji cuba okey okey okay, terima kasih atas cadangan